Kelantan memberi tumpuan terhadap sektor pelancongan dan kini dalam usaha mengembalikan keyakinan pelancong untuk berkunjung ke negeri itu. Pengerusi Jawatankuasa Perpaduan Masyarakat, Kebudayaan dan Pelancongan Negeri, Meja Besar Dato' Mat Anizam Abdul Rahman berkata, pelbagai keunikan produk ditampilkan termasuk makanan, keindahan alam semula jadi, kesenian dan kebudayaan. Walaupun KPKP bersyarat, kita berharap domestic tourism kita ini tidak terjejas sangatlah. Mungkin adalah certain percentage, setengah, oleh kerana penerbangan melalui kereta api, melalui darat dan juga melalui penerbangan. Bila dikurangkan sudah pasti ada sedikit terkesan. Tapi kita berharap domestic tourism ini, kita menggalakkan lagi orang datang ke Kelantan walaupun musim PKP inilah. Beliau ditemui pemerita selepas merasmikan Majlis Penutup Makmal Pembangunan Kemahiran Jahitan Produk Beg Batik di Bengkel Jahitan Jelawat. Program latihan yang diadakan selama 3 hari itu melibatkan 20 ahli Pusat Pembangunan Wanita Kelantan Jelawat dan 4 tenaga pengajar daripada Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia Cawangan Kelantan.